يفقه قولي أما بعد سنبون كتاب إضاه الباء قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبركاته في الدارين آمين يا رب العالمين Kata pengarang kitab kita rahimahullahu taala adapun mereka yang sunat Adapun mereka yang sunat berkahwin itu maka berkahwin itu sunat muakkad bagi yang berkehendak kepadanya nya berkahwin jika ada belanjanya iaitu isi kahwin dan pakaian yang lengkap dan makanan pada hari itu. Jadi nah kita duk bincang ni iaitu tentang uh, satu fasal yang menceritakan tentang fadilat bagi berkahwin dan juga nak cerita kat kita apa perkara yang sunat yang berkaitan dengan berkahwin. <coughs> Jadi kita dah habis dah tentang fadilat, ni kita nak masuk tentang hukum bagi berkahwin. Jadi dia kata apa? Adapun mereka ni orang-orang yang sunat berkahwin itu orang hak sunat kahwin tu. Nah, ha, uh, sunat ni maksud dia disunatkan. Nah, ha, jadi orang yang sunat berkahwin tu siapa dia? Ha, maka berkahwin itu sunat muakkad. Ha, sunat muakkad ni sunat yang sangat dituntut. Ha, jadi Nah, maka tu dia jawab bagi ada pun tapi dia nak tafsir lagi lah. Nak perinci lagi. Jadi orang yang sunat berkahwin tu maka berkahwin itu sunat mu'akkad ni sunat sunat yang sangat dituntut. Jadi sunat mu'akkad tu bagi siapa? Bagi yang ni bagi orang yang ataupun mereka yang berkehendak kepadanya nya berkahwin. Orang yang nak berkahwin lah. Jadi kita faham kalau orang yang tak berkehendak untuk berkahwin dia tak jatuh dalam hukum sunat muakkad ni lah. Ha, nanti kita akan dia akan bahas lagi. Nah ha, dia akan bahas lagi ke depan ni. Jadi nak bincang dia nak jadi hukum sunat muakkad dia hukum berkahwin ni banyak. Hukum makruh wadah. Cuma hukum asal tu kita letak kata dia ni sunat muakkad. Sunat yang sangat dituntut. Jadi nak jadi sunat muakkad tu satu bagi orang yang nak kepada berkahwin tu. Dia memang nak nikah. Satu. Lepas tu dia kata jika kait pada kata sunat muakkad tu. Nah, sunat muakkad tu jika ada belanjanya nya berkahwin kalau ada belanja lah. Kalau tak ada belanja, dia tak jatuh sunat makat jugalah. Ha, jadi, dua syarat lah. Satu, diri dia tu nak berkahwin. Yang kedua, ada belanja. Barulah jadi sunat makat. Kalau nak kahwin, tak ada belanja. Ha, tu hukum lain. Nah, uh, ataupun tak mau kahwin. Nah, tak mau kahwin. Ada belanja, ada orang macam tu. Dia tak mau menikah. Eh, tak belanja tu ada. Tapi nikah dia tak mau. Ah ha, ni hukum dia lain. Ya. Nah, hukum lain. Ah ha, jadi yang kata sunat muakkad ni dia berhimpun dua syarat lah. Satu dia nak berkahwin, yang kedua dia ada belanja. Nah, belanja tu apa dia belanja tu? Iaitu iaitu belanjanya tu. Nah, maksud yang kata belanja ni sudah isi kahwin. Nah, satu dia isi kahwin. Si kahwin ni hak kita sebut dalam akad tu lah. Uh, hak tak sebut dalam akad pun sama juga lah. Mahar, ramai mahar. Kalau sebut dalam akad, uh, nah, kalau sebut dalam akad tu, Nah, orang panggil maha musamma. Kalau dia tak sebut dalam akad. Nah, uh, dia terima nikah aja. Nah, apa aku terima nikahnya nama sekian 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 sekian. Lepas tu dia tak sebut berapa. Lepas tu dia kena mahar misil. Nah, maha misil orang panggil. Misli. Jadi dia ada mahar musamma, dia ada maha misil. Kalau sebut dalam akad orang panggil maha musamma lah. Uh, tapi kalau tak sebut dalam akad, nama dia maha misil. Maha misil ni, dia kena kira harga perempuan tu. Nah, Dia kena kira harga perempuan tu, cek balik dia punya kelulusan dia apa dia. Waktu tu, masa tu berapa harga selalunya. Orang perempuan yang ada kelulusan macam ni. Nah, Adik-beradik dia pula macam mana. Standard harga berapa? Kena bayar tu. Ha, uh, teruk sikit kalau mahal mahal ya? nak ah uh, dia kena check lah tu mahal misil uh, bila kita tak sebut dalam akad automatik akan jadi mahal misil tapi bila kita sebut dalam akad dia mahal musama tu nah, nanti kita tengok nanti lah ke depan Ini uh, ni isi kahwin tu kenal kepada mahal tu lah nama mahar tu jadi yang kata belanja ni satu dia mahal uh, panggil apa mas kahwin nah mas kahwin ah ha, itulah hatulah. lepas tu lagi apa dia lagi yang kata belanja tu dan pakaian yang lengkap pakaian yang lengkap yang lengkap ni yang cukup sepasanglah nah cukup semua nah kalau kain kena ada baju kena ada stocking kena ada lepas tu apa uh, tudung hat lengkaplah untuk seorang perempuan Nah, uh, hak sebelah dalam orang perempuan pakai apa ha? Kena kena ada. Ni orang panggil lengkap. Nah, uh, jadi dia ada pakaian yang lengkap, satu uh, yang kedua dan makanan. Nah, makanan pun kena ada juga. Tapi yang kata pakaian dan makanan tu bila? Pada hari itu hari berkahwin tu. Ha tu. Nah, pada hari berkahwin tu no. Waktu tu yang nak kena ada pakaian dan juga makanan. Jadi, hak ni yang disebutkan dengan belanja. Jadi, belanja ni dua lah. Satu isi kawin. Yang kedua, uh, apa? Uh, belanja ni tiga lah. Nak, uh, isi kawin, pakaian dengan makanan. Uh, Kau tu. Uh, pakaian dengan makanan tu dia kampuh sekali ya. Orang panggil nafakoh. Nak nafakoh. Uh, Saya kata tu lah. Kalau kita kampus sekali, tak apa. Nah, kita buat ke ni, isi kahwin tu, dua benda, satu mahar, yang kedua dia, nafkah. Itu ha, ya, yang nak tu. Cuma kat sini, dia pecah nafkah tu, dia kata, pakaian yang lengkap, lepas tu, makanan. Nah, dia pecah nafkah tu. Ha, jadi, nafkah tu, nafkah hari nikah tu lah. Nah, hari nikah tu, kena ada. Ha, jadi bila orang ni berkehendak kepada menikah, dia nak kahwin dan dia ada belanja untuk menikah, maka sunat muakkad orang ni nikah. Tu hukum nikah tu yang pertama. Nah, ha? ha, tu kena cam tak apa. habis hmm. Cuma yang kata Uh, cuma yang kata hak tu apa makanan uh, makanan pakaian tu hak tu syarak dia tak ada tentulah. Nah dia tak ada tentulah mesti pakaian yang jubah ke baju kurung kah, ke lagu mana ke hak tu syarak dia tak tentu tu. Nah dia sebut pakaian lah makanan pun tak tentu kena ikan apa siakat tiga rasa ke agena ke nah hak tu dia syarak dia tak tentu. Nah, mesti yang golek ke. Nah, itu dia syarat tak tentu. Cuma, uh, dikira dengan keadaan suami lah. Nah, uh, bak, pakaian dan makanan tu dikira keadaan suami dia dan juga isteri. Nisbah kaya dan juga papa lah. Nah, kalau kaya, uh, dia makan lah sedap sikit. Hanya itulah. Uh, kalau papa kedana, tak raya lah. Nah, makan tak ada lah. Ha, jadi dia syarak dia tak tentu benda tu. nah ha, dia tak tentu. Kena beras mati ke kan, ada tak. tak. <laughs> beras hidup pun tak apa. Lagi dia kata apa? Maka jika ketiadaan belanja. Ha, hak tadi ada belanja dan nak nikah. Hak ni belanja tak ada. Nak belanja tak ada. Maksud tak ada belanja ni dah. Tak ada isi kahwin, tak ada nafakah. Nah, nafakah untuk hari nikah tu tak ada. Isi kahwin pun tak boleh. Nak bagi, lepas tu nafakah pun tak boleh Jadi kalau ketiadaan belanja Maka sunat meninggalkan dia akan berkahwin Haa, hak ni hukum dia sunat tinggal kahwin Haa, nah, sunat tinggal kahwin Haa, ha, dah belanja tak nak buat macam mana Dah nikah ha, ha, Tak wayalah hak tu Syarat kata sunat tinggal Tapi ada khilah lah Masalah ni ada khilah Ha, saya, kita turun tengok bawah. Ha, turun kita tengok uh, nota kaki tu, nombor 3 Ada lagi rasa kitab kan? Apa? Ah, ah. Oh, wal no. lepas <laughs> Kita ada lagi tak lah, tengok? Lalu. Ah. Ha. Ah. abang nak no. kitab tu lah. Tu atas tu kitab jawi Rumi tak tak? Rumi kena beli ni ya? Shopee nah, Idahul Ba' Tajuk ada Idahul Ba' Tapi yang rasa hak jawi ada beli yang tu lebih Tak lah tu Tak tak? ha, <coughs> ah, Allah ha, ah, Jadi Jadi kalau ketiadaan belanja Kalau tak ada belanja Haa ah, dia kata apa? Maka sunat meninggalkan dia kan dia akan berkahwin. Nah, uh, sunat tinggal berkahwin. Ah, ha, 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 boleh. Nah, sunat tinggal kahwin. Nah, sunat tinggal kahwin. Boleh. Dia tak jauhi dia tulis halus Nah, ah, halus sungguh. Bukan halus sikit-sikit. Ah, -sikit. surat nah, 4 atas kali. Jadi sunat kita tinggal kahwin tu Cuma tengok nota kaki belah bawah tu tu. Nota kaki dia tulis nombor tiga tu. Katanya maka sunat meninggalkan dia akan berkahwin tu. Nah, ha? ha, Buka surat empat tu. Nota kaki belah bawah tu. Nota kaki nombor tiga. Katanya maka sunat meninggalkan dia akan berkahwin tu. Firman Allah Ta'ala. Ha, ni orang panggil fi maqami ta'lil ainat pada kata sunat tu sebab apa kata sunat kerana firman Allah taala nah wal yasta'fiful ladina la yajiduna nikahan hatta yuniyahumullahu min fadlih nah wal yasta'fiful ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih. Hak ni kena cari ya. Eh? Nah, surah apa saya pun tak cari. Dan hendaklah memelihara oleh mereka. Dan hendaklah memelihara oleh mereka. Memelihara ni kita boh sikit orang tu yakni daripada zina. Ha gitu. Memelihara ni memelihara daripada zina. Jaga diri jangan bagi jatuh dalam zina. Tak. Ah, ha, jadi dalam dalam Quran lagi Tuhan kata la taqrabu zina. Jangan kamu hampir zina tu. Yang mana jangan kamu duduk pada satu tempat yang boleh berlaku zina tu. Nah, ha, ha, ah, berlaku zina jangan duduk dekat dengan tempat macam tu. Jadi nah hendaklah memelihara oleh mereka mereka mana yang tiada dapat mereka itu Belanja. Orang yang tak dapat belanja. Belanja mana? Belanja berkahwin. Nah. Ah, jadi, لا hmm. يجدون nikahan Tidak dapat mereka itu akan nikah. Maksudnya, mereka tak dapat belanja nikah. Tak boleh nak... Apa? Tak boleh nak bagi mahar. Dan juga tak boleh nak buat kulak belanja hari nikah tu. Ha, nafkah tak boleh bagi. Jadi dia kata apa? Sampai mana ni? Yang kata nak kena jaga diri daripada zina tu hingga dikaya Allah Taala akan mereka itu Nah, sampailah Allah Taala ni kayakan depa. Nah, kaya tu dikaya dikaya tu daripada kurnianya ya Allah. Nah, daripada kurnia Maksud dia, daripada rezeki yang diberikan atas limpah kurnia Allah. Jadi, bila Allah Ta'ala bagi rezeki, kurnia akan jadi kaya. Kaya ni maksud dia, ada dah. Untuk belanja tu ada lah. Bukan kaya ni mesti kena ada Velfire apa semua tu. Ha, kalau gitu, mampu eh. Pakai tak nikah lah. Ha, jadi, kaya ni maksud dia, ada belanja lah. Ada belanja untuk nikah. Sampai Allah Ta'ala bagi rezeki, ada belanja untuk nikah. Ah ketika tu nikahlah. Nah nikah. Ah tu ambil daripada ayat Quran. Tu satu pendapat kata orang yang tak ada belanja sunat dia tinggal bang nikah. Nah tinggal bang nikah tu. Kata qil ha ha ni pendapat lain juga. Kata qil ni kata sebahagian ulama sunat ia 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 ia, ia mereka yang ketiadaan belanja tu. Sunat ia ia mereka yang ketiadaan belanja. Orang yang tak ada belanja tu sunat so berkahwin jua. Jua ni dengan anda juga. Sunat so dia kahwin juga. Ha, ada mendapat kata tak. Jangan tinggal kahwin. Kahwin juga dia Nah, kalau tak ada belanja pun kahwin juga. Nah, kerja tak menentu. Hmm, kahwin juga. Nah, kahwin juga. ah ha, jangan duk tunggu nak dapat kerja tetap baru nak nikah. dah tak, tak. Nah, kahwin juga dia Ah, hak ni ada qil yang sebut macam tu. Sunat juga kahwin dia kata. Sebab apa? Kerana ilat pada kata sunat. Kerana hadis sahih. Tazawwajun nisa'a. Ha, tu buah bahagia tu lah. Tazaw tu zai tu titik jatuh lah. Tazawwajun nisa'a. Fa innahunna yaktinakum bil mali Apa dia maksud dia? Berkahwin oleh kamu hendak berkahwin oleh kamu akan perempuan. Nabi suruh nikah. Ni dalam hadis sahih, Nabi suruh nikah. Kamu kena nikah. Nabi kata. Fa innahunna maka bahawasanya maka dengan makna kerana orang panggil fa ta'lilih. Dengan makna kerana inlat pada kata berkahwin. Sebab apa Nabi suruh kahwin juga ni? Kerana bahawasanya perempuan tu mendatangkan kamu dengan harta. Nah, bila kamu nikah ni, berkahwin ni, nah dia akan mendatangkan har harta. Nah, ah bahawasannya berkahwin nah gitu. Mendatang kamu akan harta. Dengan kahwin tu dia akan mai harta. Nah rezeki dia akan bertambah. Ah tu dalam hadis disebut macam tu. Nah, sebab tu Qil ni kata Dak kalau tak mampu, kalau tak ada belanja, apa, uh, kita kata hidup susah ke apa sunat juga kahwin. Nah, sunat juga kahwin. Sebab dengan kahwin tu, dia akan bertambah harta. Ni Nabi cakap ni tu. Nah, Nabi cakap dalam hadis sahih pula tu. Habis, uh, okay. nah, tu satu. Dia ada lagi dalam hadis yang lain. Nabi kata apa? Utlubul ina bil mutazawwij nah bil mutazawwij hendak cari oleh kamu akan kaya kamu kena cari kaya tu dengan berkahwin nabi kata nah cari kaya tu dengan kahwin bukan tunggu apa tunggu kaya baru kahwin nah cari kaya tu dengan kahwin nabi kata nah kahwin tu cari kaya dengan kahwin try tengok nah try Cuma ulama pesan gue ni lah. Nah, bila berkahwin tu, nah, nak tengok betul tak betul ni, ulama kata syarat dia, dia kena duduk asing. Nah duduk asing daripada orang tua. Duduk asing daripada orang tua dia, laki dan juga duduk asing daripada orang tua perempuan. Nah, hak tu dia cepat meh, Nah, cepat meh cepat mematangkan dan cepat uh, kita kata uh, orang tu dia akan nampak kehidupan dia makin meningkat meningkat daripada naik motor lepas tu tambah sebiji kaita contohnya tu lah nah, uh, daripada apa kaita lepas tu rumah pun makin ada mula rumah sikit barang rumah pun sikit mula lepas tu dia akan bertambah-tambah nah, kat situ ulama kata dia akan nampak nah kehidupan dia tu bertambah betul dengan hadis Nabi. Tapi kalau tu bergantung dengan orang tua lagi, hak tu dia lambat sikit nah Nak lambat sikit lah. Nah Nak, uh, tu cara lah. Tapi kalau, apa, kalau ibu bapa pun duk seorang, hak tu kita kena duk dengan mereka lah. Ha, nah, ni kita cerita, kalau mereka pun tak perlu kepada teman, Nah uh, jadi kita kena kalau boleh tu kita kena berdikari sendiri. Nah baru kita boleh nampak kehidupan kita tu meningkat dengan pesat dia. Nah satu daripada satu satu satu. Dan dia akan mematangkan orang nikah. Nah, ni memang betul. Nah memang betul macam tu. Ah, weh. Ah, dia kalau pak tu seorang, pak nak nikah, anak wajib kena suruh pak nikah. Cari bagi kat pak seorang. Nah bagi dia menikah. Wajib anak kena buat gitu. Tu kalau pak duk seorang, mak duk seorang sama juga. Nah, kalau mak kata, "Ish, nak kena menikah ah, kita kena pisah-pisah cari." Nah, ha, macam tu lah Nah, kalau pak kita duk seorang, nanti kita akan mengaji dalam bab tu. Nah, nanti kita kena mengaji. Lepas tu mak kata, "Pak nikah, pak minta tak duit ah." Kita yang kena buat pula duit. Nah, kita kena buat pula. Nak bagi nafkah kat bini baru tak ada. Um, kita kena. Lah. Nanti kita tengok ni. Nak anak hak kaya tu kena. ah nanti kita tengok bab hukum syarak dia macam tu. Nak ah uh, hukum syarak. Dia hak jadi masalah lah. nak laki lah. Ya. Nak laki. Laki kalau tak nikah ni dia melilau. Nah, kalau perempuan tu dia lain ngik tak. Nah, ha, dia pandai sikit nak urus-urus tu. Tak tahu dia, dia boleh urus lah. Nah, perempuan ni. Tapi laki kalau tak nikah makan megi. Dan dia ulang makan Maggi tu lah. Pergi main, pergi Maggi tu. Nah, aa, nasi bungkus. Lepas tu makan Maggi. Dah lah kering tu tu. Nah, dia, dia, tak boleh nak hidup sendiri. Nah, tak tahu pasal apa. Saya <coughs> Habis hang. Sebab tu banyak ha, bini mati yang ni. Esok dia menikah dah. <laughs> ada, ada juga. Esok menikah dah. Ha, tu memang nah, tak boleh hidup. <laughs> tak boleh hidup tak, tak menikah. Lagi dia kata apa? Ha, ni Nabi kata, kamu menikah lah. Nak menikah kamu akan perempuan tu sebab mereka itu tu mendatang oleh mereka uh, mereka itu akan kamu tu akan harta. Ha, dia rasa tu. Nak mendatangkan kamu dengan harta. Dan lagi tersebut pada hadis pula. Man tarakat tazawuja. Man tarakat tazawuja. Ha. Man tarakat tazauja ma khafatan tu'ilal tu, alasan ma khafatal ilati falaysa minna barang siapa meninggalkan berkahwin takut nikah kerana takut apa orang yang tinggal kahwin kerana takut apa bukan takut ayah dia apa ni maksud dia miskin Nah, orang tanya pasal tak mahu kahwin? Nah, takut miskin lah, ke depan ni. Nah, dengan kerja tu ni, dengan diesel naik ni, ish. Dia tak pasal miskin kalau aku kahwin. Ha, nah, jadi Nabi kata orang yang tinggal kahwin sebab takut miskin. Nah, takut jadi papa kedana ni. Maka tiada daripada kami. Nah, Ha, orang tu bukan daripada kami, ni bukan daripada golongan orang yang mengikut kami dengan sempurna. Ha, Tadi tu, ha, Bukanlah daripada orang yang mengikut kami, Bukanlah daripada golongan orang yang mengikut kami dengan sempurna. Nah, ha, dia tak sempurna lagi ikut kami. Ha, tu yang disebut oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu ha, Alaihi Wasallam. Nah, sebab tu ha, kalau Hak ni Selalu nak ada jadi macam ni lah Anak nak menikah Pak marah lah Hang kerja pun tak tawan Hala sekejap hang menikah Nak bagi makan apa bini hang Lepas tu saya elak aku yang nak kena bagi makan Prang, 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 prang. prang. Nak jadi miskin ha. Nah bukan Apa bukan anak tu yang takut miskin Pak yang takut anak miskin Sebab apa miskin? Sebab berkahwin maka had ni nabi masuk juga tu dalam kata nabi kata falaisamina jadi kita kena takut tu nah sebab tu nah kena bincang elok lah. bukan kita takut miskin nah cuma kalau boleh tu abang ada pi mengaji sikit bagi cerdik sikit nah tu bukan takut miskin nah, nah bukan takut miskin tapi kalau boleh tu nah pi mengaji dulu ke bagi reti dulu sikit nah sebab nak nak bimbing tu nak bimbing bini tu dah bini satgi ada anak nak nak ajak anak pula Ah ha, bagi cerdik dulu sikit ha, bukan tak mau bagi nikah lagi ha, jangan duk takut tak bab, bab miskin jangan takut tu nah takut tu masuk dalam golongan ni falaisa minna nah bukan daripada kalangan kami ni nabi kata intaha ambil dalam kitab mana ni tuhfah Nah, tuhfah ni tuhfatul muhtaj bagi Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Intaha Mu'alif. Nah, mu alif ni pengarang. Ha, alif ha tu baca intaha. Intaha ni maksud dah selesai. Siapa yang nakal ni muallif nirilah, pengarang niri Syekh Daud sendiri yang nakal daripada kita Tuhfatul Muhtaj. Kita naik balik atas tadi. Jadi dia kata orang yang, yang Kalaulah tak ada belanja, maka sunat meninggalkan dia akan berkahwin. Dan sunat dipecahkan keinginannya. Keinginan berkahwin lah. Keinginan ni maksud dia nafsu. Nafsu dia tu. Sunat dia pecahkan nafsu dia. Apa pecah? Maksud dia kena hilangkan. Nak kena hilangkan nafsu dia tu dengan puasa. Nak? Aa, jadi, dah tak ada belanja, tak ada lah. Lepas tu nafsu duduk naik ni Puasa Nak pecahkan nafsu tu dengan puasa ha, Tengok tu ha, Tengok pula nota kaki nombor empat bawah tu ha, ni pasal duduk main nota kaki ni ha, Ada dua je nota kaki Hak niat lah, lah. Nah, nah, tengok bawah tu dia kata apa qauluhu dan sunat dipecahkan ilah ila akhirih kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tufah. Oh dia ambil kitab-kitab muktabar belakang ni. Nah Syekh Ibnu Hajar ni memang ulama muktabal lah dalam mazhab syafi'i ni lepas tu kita ada tufah syarah bagi minhaj tu memang kita muktabal betul ya, tu aa, jadi Syekh Ibn Hajar dalam tufah dia kata apa dan jangan tu jangan tu dan jangan dipecahkan syahwatnya dengan umpama kapur Ah ni payah nah Ah dia pecah dengan kapur. macam mana? Buat. Kita tak reti. ah dia ambil kapur buh kot. Allah alam lah. Cuma, nah yang dikatakan pecah dengan umpama kapur ni, maksud dia, dia buat nak bagi mati terus. Mati pucuk. Haa, buat tu. Bahasa mudah kita kata. Dia buat bagi mati pucuk. Duit tak ada nak menikah. Nah, ha, duit tak ada lah kali. Posa pun tegak nak posa. Lah kali, dia buh ubat apa-apa. Kalau Syekh Ibn Hajar ni, dia, dia sebut umpama kapur. Tak mesti kapur lah. Nah, dia pun ubat apa-apa nak bagi mati pucuk orang tu. Nah, ha? ha, ah bagi mati pucuk. Hak tu tu dia tak maka haram atas laki-laki dan perempuan sama. Perempuan sama, laki-laki pun -laki sama. Buat bagi hilang terus syahwat tu. Buat bagi orang tahu tak berasa terus lah. Habis terus. Nah, ha, dah, dah mati pucuk dah, dia tak berasa apa lah. Nah, ha? dia pun dia hantar, dia pergi tempat, tempat apa? Orang duk kasi kucing ni suruh kasi kat dia. <laughs> nak kasi terus. Nak buang terus. Nak Allah. Nak uh, hmm. doktor berikat dengan benang. Duk tunggu banyak bulan <laughs> nak keluar ni. <laughs> Kacau tu. Nak jangan lupa kata itu haram hukum ni. Nah, haram. Tak boleh. Nah, tak boleh. Uh, jadi Syekh bin kata maka haram. Haram atas laki-laki dan perempuan. Perempuan pun adalah cara-cara buat bagi tak ada terus syahwat nah, hilang terus. Hmm. Ha. haram tu kait dia. Haram tu jika membawa kepada memutuskan nasal. Apa memutuskan nasal? Yakni tafsir bagi nasal tu zuriat. Putus zuriat terus. Nah, habis eh. Mati wujud. Tak keluar ayat mani Ya. Nah, habis terus Ya. Ah, ni yang jadi haram. Nah, haram buat kerja ya? macam tu. Habis, handuk. Ha, jadi jangan kita buat benda-benda macam tu lah. Nah, syarat ajak ni supaya kita posa. Lepas tu dia kata apa? Dan. Sekejap kita bincang lagi. Nah, lagi kita bincang lebih sikit. Lagi dia, kita ikut dia dulu. Dan bersalahan ulama. Ni berselisih ulama. Pada mengharuskan menjatuhkan. Menjatuh ni maksud dia membuang. Membuangkan nutfah. Nutfah ni apa dia? Air mani. Tu baca nutfah. Nutfah-nutfah ni maksud dia ayat mani Jadi Ulama ni tu selisih masalah Buang ayat mani Tapi ayat mani mana ni Yang tetap pada rahim Ayat mani tu dah masuk dah pada rahim Isteri Lepas itu kita pergi buang Maksud dia menggugurkan lah Bahasa mudah kita kata lah ni Masalah gugurkan Kandungan Haa gitu Nah kalau bahasa moden ni. Jadi, ulama duk selisih masalah gugur ni. Nak buat bagi jadi gugur ni, hak ni ulama duk selisih. Ha, cuma, hak ni ni dia gugur waktu duk ayak mani lagi. Nah masih lagi ayak mani, dia buat makan ubat apa tu. Bagi terkeluar pun ayak mani tu. Maksud dia tak lekat lah benda tu. nak tak lekat. Ha, jadi tak lekat nak jadi anak tu dah. Jadi ulama duk selisih masalah ni. Nah masalah. Ha, jadi dia kata apa? Ha, menjatuhkan maksudnya membuangkan nutfah yang tetap pada rahim. Dah tetap dah kat rahim tu dia pi buang. Kata Abu Ishaq al Ah, ha, nak baca mana? Maruzi. Nah kalau ikut ni dia Nah baca Maruzi. Ada yang baca Marwazi ada yang baca Maruzi wallah alam nah nak cari tengok uh, ada yang baca Marwazi ada yang tok guru dia baca Mur Maruzi kata Abu Ishaq Al Marwazi harus menjatuhkan nutfah harus boleh nah apa ayat mani dah masuk dalam rahim makan apa-apa minum ayat geh ke apa ke Makan nenah nak bagi tak lekat Nah, Itu menjatuhkan ayat mani yang dah masuk dalam rahim Maka hak ni hukum dia Dia kata harus kata Abu Ishaq ni Dia kata harus menjatuhkan nutfah Nah sama ada kita buang tu Pada hisi ataupun pada maknawi lah Pada hisi tu memang kita Buang pada zahir nampak kata tarik buang Pada maknawi ni contoh macam makan ubat nah uh, maka ubatkan makan makanan yang membuangkan nutfah tu ha tu dan alaqah alaqah pun sama tak? alaqah ni segumpal darah nah kalau mudghah daging hak ni alaqah dah jadi darah dah Ayak mani laki dengan perempuan bercantum jadi seketul darah nah nak buang darah tu nah hak ni kata Abu Ishaq dia kata harus. Nah harus. Habis yang tu. Dan menakal ia ia Abu Ishaq daripada Abu Hanifah. Nah Abu Ishaq ni dia nakal daripada Abu Hanifah. Nah Imam Hanafi. Habis yang tu. Dan pada Ihyak. Ni Ihyak bagi Imam Ghazali. Dan pada Ihyak. Dan pada ihya' tu bukan sebab tu. Lepas ihya' tu tolong perbetul tu. Tu tang tu bukan sebab. Tapi tersebut. Dan pada ihya tersebut. Jadi pada tu takluk dekat tersebut depan tu. Asal yang ni. Dan tersebut pada ihya. Nah, dalam kitab ihya, Ulumiddin bagi Imam Ghazali ada sebut juga. Masalah az, nah, azli. Tu baca azli. Azal. Azli. Azli ni maksud azal ni maksud dia tubuh isteri lepas tu buang mani di luar. Ah tu masa. Lagi tu tak faham nak cerita. Nah, jadi masalah azal ni maksud dia setubuh isteri lepas tu dia buang mani dekat luar. Tapi bukan nak bincang masalah tu. Nak bincang bab bab apa? Buang tadi. Buang mani hak dan rahim tadi Nak bincang bab apa kita nak gugurkan benda tu. Nak bincang tu. Cuma perbincangan tu duduk di dalam masalah azal. Ha boleh cari dalam kitab Ihya cari dekat masalah azan dia ada bincang juga masalah kita menggugurkan kandungan apa kata Imam Ghazali dia kata apa barang yang menunjukkan atas haramnya barang barang ni maksudnya ibarat yang menunjukkan atas haramnya haramnya nya tu tanda dekat menjatuhkan nutfah kita gugurkan anak tu hak tu haram nak gugur anak yang apa mani yang dah masuk dalam rahim tu kita menggugurkan hak tu haram guna macam tu juga alqah dah jadi seketul darah kita gugurkan haram ni atas pendapat imam ghazali dia kata haram nah haram tak boleh buat tu ah tak boleh ah jadi ulama duk khilaf masalah nak gugur nah uh, tak apalah kita ambil tahulah nah, kita tak boleh pakai apa kita lah Uh, dia ni tak kesian ke buat pandai lepas tu tak mau nak jaga nak dia kata orang tak bukan bukan kita nak bincang tu nak ha, uh, kita nak tengok ni pendapat ulama tentang masalah menggugurkan anak ni uh, tapi anak kat sini kena faham hak ni baru je, dia dalam keadaan mani ataupun dalam keadaan seketul darah ha uh, tu bukanlah dah jadi rupa orang ditiupkan roh apa, apa semua tu Nah, ha, ah, hak tu dia hukum lain pula. Sat lagi kita tengok ni. Ha, oh, tu anjing memang. Dia kata apa? Dan itu, dan itu itu barang yang menunjukkan atas haramnya tu terlebih aujah. Ha, ni terlebih aujah. Maksud terlebih aujah ni maksud dia terlebih nyata dalil dia. Terlebih nyata dalil, terlebih kuat dalil. Tu aujah. Nah, hak ni kuat lagi dalil. Hak kata haram. Ha, kalau boleh jangan buatlah gitu. Nah, ha, duk gugak tu. Sebab apa? Kerana bahawasanya kemudian daripada ditiup. Ditiup ni maksudnya ditiup roh membawa kepada dijadikan rupa yang mensediakan bagi tiup roh. Nah, aa, jadi selepas ditiup roh. Nah, kalau guru saya dia kata tiup roh kat sini. Nah, tiup roh. Tapi duk tengok zahir tu Allah Alam. Ha. Eh? Nah tengok Zohir bukan tiup roh ni. Nah mudah kita kata lepas mani dah masuk kat situ, bertemu dua mani, nah mani dah masuk masuk dalam rahim, lepas tu dia proses untuk jadi anak tu. Maka ketika tu dah dia ni dijadikan rupa yang disediakan untuk ditiup roh. Nah, dia saya tu. Nah, walaupun dia tak ada roh lagi, tapi dia dalam proses tu lah proses ke arah nak nak jadikan rupa untuk ditiupkan roh. Kalau tu tak boleh. Nah, benda ni walaupun tak ditiup roh lagi pun tak boleh, tak boleh nak kita nak juga. Ha nah, ni kata Imam Ghazali. Dan nah, Imam Ghazali kata haram. Abi hamdu intaha selesai. Dan kata Ramli Nah kata Romli dia kata apa tiada haram menjatuhkan dia menjatuh ni membuang membuangkan dia kan nutfah dan alaqah Ah, ha, saya laju sikit lah. Ha. Tengok-tengok lah kitab jawi ni dia je macam tu lah. Ha, menjatuh pun dia tak ada lah. Tawaw ha tu. Dia taw ha sahaja. Ha, Tanda-tanda lah. Kalau nak buh baris, buh baris. Dia kata apa? Kata Romli, kata Imam Romli. Imam Romli kata apa? Tiada haram menjatuhkan dia ke nutfah dan alaqah. Melainkan kemudian daripada tiuruh. hak haram tu lepas tiuruh baru haram. Sebelum tu? Sebelum tu tak haram kata Imam Romli. Jadi masalah ni ada ada khilaf lah. Cuma hak duk jadi hak duk jadi hak nak sepakat tu bila dah ditiup roh tu hak tu tak boleh nak gugur tu ya. ya tak boleh. Aa, tapi kita ambil hak Imam Ghazali nah hak tu lebih cermat lagi lah. Nah, jangan kita gugur ni benda tu. Hmm, takut lah. Ha, lah. nah, Sagi anak tanya pula kena hak tiup roh lah. Pergi lah. duk gugur. Ha, ah, nanya lah. Nah, anak no, nanti kat akhirat tanya Pasal apa lah Nama gugok dengan saya ni nah, Saya baru nak buat ibadah kat Tuhan Nah, ha, kacau Mampus nak jawab, pakai tak jawab lah ha? ha intaha mu'alif Nah, intaha mu'alif Itu hak tu sikit lah Tentang perbincangan hukum tu ha, Padahal tak kena pun dengan hak kita nak bincang ni tapi Syekh Daud dia buat sikit. Jadi bagus juga hak faedah orang kita tahu hukum, nak tahu hukum. Lepas tu dia tahu ha, jadi kita naik balik orang yang tak ada apa tak ada belanja untuk berkahwin ni dia kata apa sunat dipecahkan keinginannya dengan puasa sunat kita pecah dengan puasa nah ha, sunat kita pecah dengan puasa dah tak ada duit nak menikah puasalah kerat sikit nah ha, puasa kerat Ha, itu nak pecahkan keinginan nafsu. Ha. ha? jadi bila pecah dikatakan pecah dengan puasa maka jangan dipecah dengan yang lain ya. Hak tu ya. Jangan kita pecahkan nafsu kita tu dengan hak lain. Contoh dia kita pecahkan dengan tangan. Nah, ha. ha, maka hak ni haram, nah haram. Nah orang lelaki nak dia buang air mani dengan tangan. Nah bahasa kita kata bahasa ni sikit onani lah. Nah, hak ni apa hukum dia? Hukum dia haram di sisi mazhab Maliki, mazhab Syafi'i dan juga mazhab Hanafi. Tiga mazhab kata haram hukum dia. Nah, haram. Tak kira aku mana apa haram. Tiga mazhab. Cuma ada satu mazhab yang mengharuskan mazhab hambali Ha, orang polis orang amali, nah? <laughs> tak mazhab Hanbali? Nah. Tak. Ah, polis mazhab Hanbali kan. Ah, ha, ni boleh bincanglah. <laughs> Nah, uh, tak apa lah. bukan nak suruh buat tu kita nak bincang kita nak bincang bab hukum sikit nah, uh, jadi mazhab hambali ni dia kata kalau nak apa buat kerja macam tu dia kena cukup tiga syarat tu mazhab hambali kena cukup tiga syarat syarat yang pertama takut jatuh ke dalam zina tu syarat pertama uh, nah, kalau tak buat hak tu takut jatuh zina Ah ha, zina lagi teruk. Nah, dia hampir dah nak dengan nak zina ni. Bukan dia duduk rumah dalam bilik seorang-seorang nak zina Main mana kada siapa pun yang dia nak boleh jadi zina tu. Dia duduk ambil seorang-seorang. Nah, ah uh, ni dia dekat nak jatuh lah ni. nah Hak nu hantar whatsapp dah. Mai lah. Nah, tak ada siapa ni. Haa kacau dah. Nah, kalau tak buat ni dia tak pakai jatuh zina lah. Nah, pakai jatuh dan hilang. satu. Hmm, lepas tu yang kedua, syarat dia tak dapat belanja untuk berkahwin. Belanja tak ada, nak nikah tak ada belanja. Nah, susah. Nah, baru himpun duit sikit, tengok-tengok, hmm, barang nu naik, barang ni naik, habis pula duit. Nah, cerah weh. Yang ketiga, syarat dia kena buat dengan tangan sendiri. Ah, tak boleh seorang lagi nah ha, ini panggil hamal hak ni. Tolong hak. Ha, tak boleh, tak boleh. Itu <laughs> tak boleh. Hak tu haram balik hukumnya Itu ha, tu di sisi mazhab hambali. Tapi tiga mazhab haram mutlak. nah ha, tiga mazhab haram mutlak. Ha, nak boleh harus di sisi mazhab hambali pun syarat dia agak ketat lah. Nak ketat. Ha, syarat dia tu ketat tang mesti dekat nak jatuh zina. Kalau tak buat jatuh zina. Ha, tu. Ha, jadi mazhab hambali dia kira macam tu. Sebab bagi mazhab amali dia kata mani ni air mani ni dia fazlah bagi manusia. Maksud dia satu lebihan daripada manusia. Yang mana cara nak selesaikan dia buang tak Eh? Lebihan ni kena buang. Ha dia kata tu. Puasa pun duk ada lagi lah medan tu. Oh, Awak kalau puasa yang mani tak ada. Tak ah ada itu. Nah ada. Dia cara nak nak selesai dia buanglah. Ya. Ha, tu dalam mazhab Ahmadi dia bahas tu. Jadi kalau tak buang, nak orang ni nak kadang dia akan jadi masalah fikiran dia serabut apa semua tu. Ha tu yang nak bila bila buang tu dia akan tenang dia punya fikiran dia. Nak fikiran dia jadi lain sikit lah Nak jadi lain. Ha ni sebab tu mazhab Ahmadi kata boleh nak buang tapi kena cukup tiga syarat. Ha gitu. Na, tiga syarat. Kalau tidak tak boleh buang haram juga hukumnya habis hang tu dan jika tiada berkehendak kepada berkahwin kalaulah tak berkehendak pe kepada berkahwin makruh baginya jika tiada baginya nya seorang tu belanja nah uh. jadi dia kata maka jika tiada berkehendak kepada berkahwin nah dia tak berkehendak kepada kahwin Boleh jadi dia ni ada penyakit ke Ataupun dia punya keinginan nafsu dia tu tak apa nak kuat ke Nak lemah ke Jadi boleh jadi belakang lah Tak mahu nikah aku pun apa Keinginan untuk nikah tu tak ada Nah, dia lekat penyakit tu Ataupun memang asal dia macam tu Dia Nah, dia XP26 apa lah. <laughs> Ada hak continue baru ni. Uh, <laughs> dia, punya, dia punya apa? <laughs> lah saya tak ingat huruf tu. Dia punya hak laki dia tu. Ah, terpaksa. Laki tu banyak, tapi dia perempuan. <laughs> dia perempuan. <laughs> tapi apa benar tah datang tu dia hak laki tu. Dia banyak pula pergi dia padahal dia perempuan. Ah, dia tumbuk kat <laughs> tu kena sedah angkat bendera putih tak ada semenit eh nak ah uh, tak apalah ah uh, jenis jenis tu perasaan keinginan untuk bersuami pun tak ada oh, try tanya tengok <laughs> nak ah uh, jadi nak abang kata bila kita ni nak tak mau nikah lah nak tak mau nikah uh, kalau tak mau nikah ah uh, kalau gitu dia tak apa bagi baginya bagi seorang tu Ah uh, makruh baginya bagi seorang tu. Makruhlah kahwin tu. Makruhlah orang yang macam tu makruh nikah. Dia tak ada keinginan untuk berumah tangga apa semua ni dengan perempuan. Kalau orang sembang bab perempuan sikit dia mangkit. Nah mangkit, mangkit video alai. Tak ada dengar dia tak nak dia tak. Nah, <tid -ntu> tak ada keinginan langsung. Ah oh, hak ni penyakit, nak penyakit. Ah tak payahlah. Ah ha, jadi kalau gitu makruhlah. Ah makruh tu kaik pula jika tiada baginya bagi seorang tu belanja kalau dia ni tak ada belanja nah tak ada belanja ah, tak ada belanja nak baginya belanjanya belanja berkahwin tu nak belanja tu tak ada hmm maka jika ada belanja tetapi tiada berkehendak kepada berkahwin kalaulah dia ni ada belanja belanja ada